Selangor. Dan saya pun sebelum daripada ceramah tadi beritahu kepada sahabat-sahabat di sini, isu pilihan raya 2008 ini, sebelum daripada ini kita tak menghuraikan secara detail. Tetapi apabila sudah benda ini dilontarkan secara terbuka dan orang-orang yang berkenaan pun kebanyakannya sudah keluar daripada PAS, maka hari ini kita reply secara terbuka. Pilihan raya 2008 itu saya sebagai setiausaha akhbar presiden dan saya berada di Pejabat Agung di hari kita menerima keputusan pilihan raya umum memberikan kemenangan kepada PAS, PKR dan DAP di Negeri Selangor. Ketika itu yang berhormat Datuk Dr. Hassan ketika itu yang YB Hasbullah gantikan telah telefon saya bagi tahu di pusat penjumlahan undi sebelum daripada maghrib bahawa kemungkinan besar kita menang di Negeri Selangor. Jadi saya ketika itu punya akses direct kepada Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Guru Presiden. Saya maklumkan Datuk Hassan datang ke Pejabat Agung supaya kita boleh direct link dengan Tuan Guru Presiden untuk tindakan selanjutnya. Datang Datuk Hassan ke Pejabat Agung dan ketika itulah Yang Berhormat ketika itu Dr. Ketoyo buat telefon kepada Datuk Hassan. Khalid Samad tak ada, Datuk Usam apatah lagi tak ada. Yang ada saya dan Datuk Hassan Ali. Ketoyo bagi tahu Datuk Hassan, orang yang dah kalah ya, nak kalah ni. Atas sifat Melayu Islam, kita kena pertahankan kerajaan Negeri Selangor ini. Minta untuk nak jumpa. Kalau Datuk Hassan tanya saya macam mana, saya cakap kita kena tanya ataupun dapat green light daripada Presiden. Sebab ketika itu orang lain semua terlibat di kawasan masing-masing. Dan saya menghubungi Datuk Seri Tuan Guru Presiden. Tuan Guru Presiden sebut, orang nak jumpa, kita kena pergi jumpa. Raikan. Tapi Roslan pergi jumpa, bagi tahu kepada Ketoyo yang ketika itu hampir confirm menang 20 kerusi. 18 UMNO, 2 MCA. PAS cuma menang 8 kerusi. PKR akhirnya menang 15, DAP 13. Bagi tahu kepada Ketoyo, dia ada 18 kerusi. Minta sebahagian besar lompat masuk PAS. Bukan PAS masuk UMNO, lompat masuk PAS. Supaya PAS boleh bentuk kerajaan bukan dengan UMNO. PAS boleh bentuk kerajaan bersama PKR dan DAP. PAS yang jadi teraju. Nampak? Bagaimana dituiskan oleh pihak-pihak lain yang tak ada pun pada hari itu. Lalu saya pergi berjumpa dengan Ketoyo tengah malam di Hotel Concord Kuala Lumpur. Saya, Dato' Hassan, Tuan Haji Yusof Ludin ketika itu setiausaha perhubungan PAS, Ketoyo dan dua orang wakil daripada UMNO. Dato' Hassan sepatah pun tidak cakap sebab mandat saya yang pegang daripada Presiden kita. Saya bagi tahu Ketoyo, ringkas cerita, Datuk Seri Tuan Guru pesan, kalau nak atas dasar isu Melayu Islam, Datuk Seri concern sangat, lompatlah sebahagian besar. Termasuk Datuk Seri sekali, kalau nak masuk UMNO, kita pertahankan. Masuk PAS, kita pertahankan Melayu Islam. Jawab Ketoyo, oh tak boleh, susah nak kena pergi jumpa Pak Lah. Habis cerita. Lepas itulah baru melibatkan Cikgu Pak, lepas itulah baru melibatkan Khalid Samad dan lainnya. Ringkas cerita, daripada awal lagi, Datuk Seri Tuan Guru tak pernah sebut kita nak berjoin dengan UMNO. Maknanya UMNO nak join. Sebaliknya minta UMNO masuk PAS. So itu yang saya boleh sebut di sini lah. Supaya tuan-tuan kita semua jelas. Jadi orang yang nak sebut, nak cabar, berdebat apa semua, dia tak ada pun pada malam itu. Malam kedua, malam ketiga di Jalan Belami yang Cikgu PAS sebut, itu barulah ada Khalid Samad dan sebagainya. Tapi keputusan dah Tuan Guru buat sejak awal-awal lagi. Wallahualam.